Halo, Hello. selamat pagi. Selamat pagi. Good morning. Selamat siang. Selamat siang. Good afternoon. Selamat sore. Selamat sore. Good afternoon. Selamat malam. Selamat malam. Good evening. Good night. Apa kabar? Apa kabar? How are you? Saya baik. Saya baik. I'm fine. Saya juga baik. Saya juga baik. I'm also fine. Terima kasih. Terima kasih. Thank you. Sama-sama. Sama-sama. You're welcome.